Sapam juga. Anu. Oh nih. Kakak anu apa? Kakap lagi. Kenapa? Aduh. Gimana lagi? Tadi suruh bantu saya untuk nyoting kan mau aku mas. Iya. Pak syuting kan, Pak? Ini kira ikannya sebesar nih. Ikan merah, guys. Ikan merah. Ikan merah. Sekarang terumbu nih mancing hari ini. Ah, ini dapat dia nih. Tadi dapat ikan kerapu, Mas. Ah, ini. Ah, ini dapat ikan karang lagi nih. Ikan merah kawan. Aduh. Kau putih tu. Kakak putih ni nak. Penganyin pula lagi. Eh. Jadi malas baliknya itu pas waktu narik ingat itu loh. Jadi Oh. malas balik. Ah, balik itu juga. Lama. Tak. Ya. Strik dia biasa. Mantap, Jos. Nah. Dapat lagi, guys, 2, guys. Dapat 2 lagi. Nah. Hari ini kita strik mancing nih, guys. Sap. Kalah Pak Yanto, guys, hari ini, guys. Karang. Karang. Nggih. Karang iki karang apa? Kerapu ah. Nggih. Wah, wajib banget. Dulu kerapu, itu bahasa kerapune dulu serang mati itu.